Assalamualaikum Azal. Salam. Azal. Ya. Yeah. Birthday ibu bila? 20 Disember. 20? 20 Disember. Umur ibu berapa? 51. Hello. Macam mana ni Azal? Walaupun ibu dah tua, ibu tetap isteri muda. Azal nak ambil hati ibu ya? Ya. Azal sayang ibu? Sayang. Ibu pun sayang ke Azal? Azal pun sayang ibu. Azal nak yang baik. Ya. Geram, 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 geram. Apa mau? Kalah. Tengok dia buat macam mana. Morning. Azal nak lagi ke? Tengok Azal tinggal-tinggal sikit. Yelah awak nak tak? Nak lagi? Jap. Nak lagi? Ya. Okey. Kan dia tengok apa? Nak ha? Nak aku tak nak. Okey Azal nak lagi eh? Thank you ibu. Apa? Thank you ibu. Welcome Azal.